Okey, kita akan tunjukkan cara macam mana kalau tak nak bagi hood depan ni bergegar. Kalau tak nak kita bagi hood bergegar, kita boleh setting benda ni bagi tinggi sikit. Boleh rendahkan ataupun tinggikan. Benda ni boleh setting, tapi jangan agak-agak, jangan tinggi sangat. Sebab benda ni akan tercampak, boleh terkeluar. Dia ada kiri kanan. Okey, setting kasih sama lah. Okey. Bila dah setting, kita boleh tutup lah. Okey. Kita tengok hood ni. Fit. Tak ada gegar. Sebab kita dah setting bagi dia tinggi. Okay, sekian.